Assalamualaikum. Nama saya Syafiq Aisyah binti Sulaiman dari kelas 3 kreatif. Assalamualaikum, Umi. Kakak dah balik. Assalamualaikum, Kakak. Ada balik ya? Soalnya, Kakak. Cukup tak duit Umi bagi tadi RM100 untuk beli barang-barang? Cukup, Umi. Ni barang-barang yang Kakak beli. Barang pertama yang Kakak beli ialah face mask harganya RM13.50. Barang kedua yang Kakak beli ialah buku Amazing Rasulullah harganya RM20. Barang ketiga yang Kakak beli ialah kamus bergambar harganya RM30.50. Jadi berapa jumlah semua wang yang Kakak gunakan tadi? Wang yang Kakak gunakan tadi ialah RM64. Oh, RM64 semuanya. Jadi ada berapa lagi baki yang daripada wang yang Kakak gunakan tadi? Baki yang Kakak gunakan tadi ialah 10, 20, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36. Jumlah baki yang Kakak gunakan tadi ialah RM36. Terima kasih, Umi. Sekian, terima kasih. Bye.